Assalamualaikum dan salam sejahtera pelajar-pelajar. Apa khabar? Cikgu harap semua sudah bersedia dengan pen dan buku catatan masing-masing. Hari ini, kita akan belajar satu media baru yang merupakan media yang penting dan agak kerap disoal di dalam peperiksaan pengajian am semester 2. Baik, cikgu perkenalkan diri dahulu. Nama cikgu ialah Cikgu Mazlina binti Mat Abdul Malik dari Kolej Tingkatan 6 Petaling Jaya. Hari ini, cikgu akan berkongsi dengan pelajar-pelajar bagaimana untuk melukis graf gabungan. Untuk pengetahuan pelajar-pelajar, graf gabungan ini juga dikenali dengan nama graf dua skala. Terdapat dua jenis graf gabungan, iaitu graf gabungan bar compound dan graf gabungan bar component. Sebelum itu, kita perlu tahu kenapa kita perlu belajar graf gabungan. Pertama, graf gabungan berfungsi untuk memudahkan penyampaian beberapa maklumat dalam satu masa atau satu jangka masa. Daripada graf gabungan, kita boleh menyampaikan maklumat seperti kuantiti, jumlah, peningkatan atau penurunan dalam satu tempoh atau satu jangka masa. Kedua, melalui graf gabungan, kita boleh membuat perbandingan maklumat yang terdapat di dalam graf tersebut. Sebagai contoh, perbandingan jumlah pengeluaran syarikat dan pendapatan syarikat dalam satu jangka masa. Dan kepentingan ketiga adalah graf gabungan dapat membantu kita membuat satu rumusan berdasarkan maklumat yang disediakan. Hal ini kerana terdapat dua atau lebih maklumat yang berbeza di dalam satu graf. Contohnya, 1. Kuantiti ekspor komoditi terpilih dan jumlah pendapatan ekspor komoditi terpilih. 2. Jumlah ekspor komoditi dan nilai ekspor 3 komoditi terpilih. 3. Kuantiti ekspor 3 komoditi dan nilai ekspor 3 komoditi terpilih. Dan kepentingan keempat adalah memudahkan penyampaian maklumat menggunakan satu media. Pelajar-pelajar nampak perbezaannya, bukan? Cikgu harap pelajar-pelajar boleh faham tentang kepentingan graf gabungan atau graf dua skala ini. Oleh itu, mari kita sama-sama belajar untuk menyediakan graf ini dengan betul. Baik pelajar-pelajar, graf yang kita akan pelajari hari ini adalah graf gabungan bar compound atau graf dua skala. Cikgu mahu pelajar-pelajar memberikan sepenuh tumpuan kepada teknik melukis graf gabungan bar compound atau graf dua skala ini. Mari kita lihat bagaimana untuk menyediakan graf gabungan bar compound atau graf dua skala. Asas kepada melukis graf ini ialah asas melukis graf bar dan graf garis. Cikgu rasa pelajar-pelajar telah mengikuti episod sebelum ini, bukan? Di dalam episod lepas, rakan-rakan cikgu sudah mengajar teknik untuk melukis graf bar dan juga graf garis. Cikgu harap pelajar-pelajar sudah boleh menguasai kemahiran melukis kedua-dua graf ini. Graf gabungan bar compound atau graf dua skala ini merupakan gabungan dua jenis graf
iaitu graf bar dan graf garis. Seperti yang cikgu katakan tadi, untuk melukis graf bar gabungan atau graf dua skala ini, pelajar akan menggunakan asas melukis graf bar, iaitu melukis paksi Y di sebelah kiri dan paksi X seperti biasa. Titik persilangan X dan Y bagi graf bar ini mesti ditandakan dengan nilai kosong. Titik kosong ini dinamakan titik origin. Bagi melukis graf garis, pelajar hanya perlu menambahkan satu lagi paksi Y di sebelah kanan graf tadi. Perkara yang sama perlu dilakukan dengan menamakan titik persilangan X dan Y dengan nilai kosong. Titik origin ini sangat penting ya, pelajar-pelajar, kerana titik ini merupakan nilai permulaan bagi nilai-nilai yang akan ditentukan oleh pelajar di paksi Y untuk melukis graf. Sekiranya pelajar tidak menandakan titik origin ini, graf pelajar akan dianggap tidak sempurna. Jadi, bagaimana pelajar-pelajar? Sudahkah pelajar-pelajar dapat melakarkan asas paksi tadi? Sekiranya sudah, pelajar-pelajar akan dapati ia adalah sebuah graf gabungan yang mempunyai dua paksi Y. Iaitu paksi Y di sebelah kiri akan menunjukkan nilai bagi graf bar dan paksi Y di sebelah kanan akan menunjukkan nilai bagi graf garis. Oleh sebab itu, wajarlah graf ini dikenali sebagai graf dua skala. Dan perlu diingat, kedua-dua paksi Y ini berfungsi untuk menunjukkan dua nilai yang berbeza dan menggunakan dua skala yang berbeza. Sekarang, bolehlah kita mula melukis graf ini bersama-sama. Tapi, sebelum itu, kita perlu tahu bentuk soalan graf gabungan ini. Bagaimana untuk mengenali soalan untuk graf gabungan ini secara umum? Cuba kita lihat contoh soalan yang disediakan. Berdasarkan maklumat yang diberikan dalam petikan di bawah, sediakan graf yang sesuai menunjukkan permintaan dan nilai import buah-buahan tropika terpilih pada tahun 2011 sehingga 2014 di Malaysia. Perkara pertama yang perlu dilakukan ialah pelajar perlu mengenal pasti kehendak soalan ini. Kehendak soalan pertama ialah pelajar perlu menunjukkan permintaan buah-buahan tropika terpilih pada tahun 2011 hingga tahun 2014 di Malaysia. Perkataan permintaan ini bermaksud pelajar perlu menyatakan bilangan permintaan terhadap buah-buah tropika terpilih dalam tempoh berkenaan. Hal ini bermakna pelajar perlu melukis graf yang sesuai untuk menunjukkan bilangan permintaan. Graf yang sesuai ialah graf bar. Terdapat dua jenis graf bar, iaitu graf bar compound dan graf bar component. Pelajar-pelajar, graf bar yang manakah yang sesuai dengan soalan ini? Cuba pelajar-pelajar ingat kembali pelajaran di dalam episod lepas. Graf bar compound digunakan untuk menunjukkan bilangan dan perbandingan data. Manakala, graf bar component pula sesuai untuk menunjukkan jumlah data yang perlu dipaparkan. Kembali kepada soalan tadi, maka graf bar yang paling sesuai adalah graf bar compound. Bagaimana pula dengan graf garis? Untuk melukis graf garis pula, pelajar-pelajar perlu mengenal pasti
kehendak soalan kedua. Kehendak soalan kedua ialah pelajar-pelajar perlu menunjukkan nilai import buah-buahan tropika terpilih pada tahun 2011 hingga tahun 2014 di Malaysia. Untuk graf garis, cikgu minta pelajar-pelajar supaya lebih berhati-hati kerana terdapat kehendak soalan yang akan mengelirukan pelajar. Sekiranya kehendak soalan mengkehendaki pelajar menunjukkan nilai import buah-buahan tropika terpilih, bermakna pelajar perlu melukis beberapa garis bagi setiap jenis buah-buahan tropika terpilih mengikut tahun. Tetapi, sekiranya kehendak soalan mengkehendaki pelajar menunjukkan jumlah nilai import buah-buahan tropika terpilih, ini bermakna pelajar-pelajar perlu menjumlahkan nilai setiap jenis buah-buahan tropika terpilih di dalam satu tahun dan hasilnya hanya satu garis sahaja perlu dilukis untuk menunjukkan jumlah nilai import. Sekarang, mari kita kembali mengkaji soalan yang telah disediakan tadi. Berdasarkan maklumat yang diberikan di dalam petikan di bawah, sediakan graf yang sesuai menunjukkan permintaan dan nilai import buah-buahan tropika terpilih pada tahun 2011 hingga tahun 2014 di Malaysia. Perkara pertama yang perlu dilakukan ialah membina tajuk yang betul. Tiga item utama yang mesti ada di dalam satu tajuk, iaitu tempat atau di mana, perkara atau isu, dan tempoh masa atau bila. Okey, pelajar-pelajar, bagaimana untuk menentukan tempat bagi tajuk kita hari ini? Maklumat untuk tempat sememangnya sudah terdapat di dalam soalan, iaitu Malaysia. Tempat adalah Malaysia. Perkara pula merujuk kepada isu yang terdapat di dalam soalan. Isu kepada soalan ini ialah permintaan dan nilai import buah-buahan tropika terpilih dan tempoh masa adalah tahun di dalam soalan ini. Masa di dalam soalan ini ialah tahun 2011 hingga tahun 2014. Maka, pelajar-pelajar sudah boleh menulis satu tajuk yang lengkap dan sesuai berdasarkan soalan yang diberikan. Tajuk yang lengkap itu ialah Malaysia, noktah bertindih, permintaan dan nilai import buah-buahan tropika terpilih pada tahun 2011 sehingga tahun 2014. Pastikan pelajar-pelajar tidak cuai dalam menulis tajuk. Jangan ulang nama tempat iaitu Malaysia di awal tajuk dan di dalam tajuk. Ini akan memberi gambaran pelajar-pelajar tidak cekap. Memandangkan kehendak soalan pertama adalah bilangan permintaan buah-buahan tropika terpilih dalam satu tempoh masa iaitu dari tahun 2011 hingga 2014. Ini bermakna graf yang sesuai adalah graf bar compound. Manakala kehendak soalan kedua adalah nilai import buah-buahan tropika terpilih pada tahun 2011 sehingga 2014, maka data ini pula sesuai untuk digambarkan dengan graf garis compound. Cuba para pelajar perhatikan. Terdapat dua unit yang berbeza di dalam soalan ini yang perlu pelajar gambarkan di atas satu graf. Maka, pelajar-pelajar juga perlu membina dua jadual dengan maklumat dan unit yang berbeza. Mari kita lihat contoh jadual berikut. Jelas bukan?
Namun begitu, kedua-dua jadual ini boleh digabungkan menjadi satu jadual kompleks. Kemahiran menyediakan jadual ini bergantung kepada kecekapan dan kreativiti pelajar. Hal ini kerana pelajar mempunyai masa yang terhad. Jangan gunakan masa yang lama untuk menyiapkan jadual, ya pelajar-pelajar. Oleh itu, latihan yang konsisten sangat penting untuk memastikan pelajar-pelajar cekap dalam menyiapkan jadual yang lengkap dalam masa yang singkat. Sekarang, mari kita sediakan graf gabungan ini berdasarkan maklumat yang terdapat di dalam jadual. Sekarang, apa yang pelajar perlu lukis adalah asas kepada graf bar, iaitu paksi Y dan paksi X terlebih dahulu. Paksi Y di sebelah kiri akan digunakan untuk menggambarkan kuantiti permintaan buah-buahan dalam unit juta kilogram. Satu lagi paksi Y di sebelah kanan akan menunjukkan nilai import buah-buahan dalam unit ringgit Malaysia. Sekarang, pelajar-pelajar boleh melihat terdapat dua data yang digambarkan di atas satu graf. Bagi paksi X pula, pelajar-pelajar akan menggunakannya bagi menggambarkan tempoh masa 4 tahun, iaitu tahun 2011 sehingga 2014. Kemudian, perkara yang sangat penting yang perlu pelajar buat ialah pastikan semua angkubah penting di dalam graf dilabelkan. Label bagi paksi Y di sebelah kiri adalah bilangan permintaan buah-buahan tropika terpilih dan unitnya adalah juta kilogram, ditulis pada sebelah kiri atas. Manakala label bagi paksi Y di sebelah kanan adalah nilai import buah-buahan tropika terpilih dan unit adalah ringgit Malaysia, ditulis di sebelah kanan atas. Label bagi paksi X adalah tahun, ditulis di bahagian tengah bawah. Pelajar-pelajar juga perlu ingat, angkubah-angkubah penting ini perlu ditulis di dalam satu graf. Mari kita semak sekali lagi. Pastikan tajuk yang lengkap. Tajuk yang tidak lengkap merupakan kesalahan dan akan memberi kesan besar kepada markah pelajar-pelajar. Pastikan label dan unit yang betul pada paksi Y. Dan label kosong pada titik origin bagi kedua-dua titik persilangan X dan Y. Dan akhir sekali, label tahun pada paksi X. Sebelum pelajar-pelajar melukis graf ini, pelajar-pelajar perlu menentukan skala bagi kedua-dua paksi Y. Cikgu pasti pelajar-pelajar juga telah boleh menguasai kemahiran menentukan skala. Menentukan skala adalah mengikut kesesuaian data yang ada dan saiz graf yang akan dilukiskan. Kita perlu merujuk jadual untuk menentukan skala. Untuk graf bar compound ini, kita memerlukan data yang tertinggi, iaitu merujuk kepada permintaan buah pisang pada tahun 2013. Untuk graf bar compound ini, skala yang cikgu gunakan adalah 1 kepada 25 juta kilogram. Sekarang, kita sudah boleh menghasilkan graf bar compound yang lengkap. Cara penentuan yang sama juga digunakan untuk menentukan skala bagi graf garis compound. Bagi graf garis compound,
Skala yang cikgu gunakan adalah 1 kepada ringgit Malaysia 2.5 juta. Sekarang, pelajar-pelajar sudah boleh melukis satu graf garis yang lengkap berdasarkan maklumat yang ada di dalam jadual. Langkah seterusnya, pelajar-pelajar sudah boleh melukis graf gabungan yang lengkap. Pelajar-pelajar perlu menyiapkan graf gabungan bar compound ini terlebih dahulu. Apabila selesai melukis graf bar compound, pelajar-pelajar perlu menyiapkan graf garis compound pula. Sekarang, pelajar-pelajar sudah siap menggabungkan kedua-dua maklumat daripada jadual menjadi satu graf gabungan bar compound yang lengkap. Jangan lupa, graf tersebut belum lengkap lagi. Pelajar perlu melengkapkannya dengan petunjuk di sebelah kiri bahagian bawah graf. Warnakan graf bar dengan warna yang berbeza yang mewakili jenis buah yang berbeza. Manakala warnakan garis dengan pen yang berwarna yang berbeza juga, mewakili nilai import buah-buahan yang berbeza. Pastikan pelajar-pelajar melabel petunjuk dengan jelas supaya graf pelajar-pelajar dapat dibaca dengan betul. Akhir sekali, tuliskan sumber di sebelah kanan bahagian bawah graf. Sumber mesti ditulis dengan lengkap berdasarkan petikan soalan. Bagaimana pelajar-pelajar? Cikgu harap pelajar-pelajar sudah dapat menghasilkan graf gabungan bar compound ini dengan baik. Sekarang, mari kita kaji soalan graf gabungan STPM semester 2. Soalan STPM semester 2 tahun 2015 ulangan soalan 6. Berdasarkan maklumat yang diberikan, sediakan graf yang sesuai untuk menunjukkan bilangan majikan berdaftar dan penerima faedah perlindungan perkeso serta aliran kes kemalangan perusahaan yang telah dilaporkan dan diselesaikan dari tahun 2007 hingga tahun 2009. Jawapan soalan ini adalah graf gabungan bar compound dan graf garis compound. Soalan STPM semester 2 tahun 2017 ulangan soalan 5. Berdasarkan maklumat yang diberikan, sediakan graf yang sesuai untuk menunjukkan bilangan pengusaha produk industri asas tani mengikut kategori produk dan pola jumlah jualan produk industri asas tani di Malaysia dari tahun 2010 hingga tahun 2014. Jawapan bagi soalan ini adalah graf gabungan bar compound dan satu garis untuk graf garis. Hal ini kerana soalan graf garis berkehendakkan jumlah jualan produk asas tani. Baik pelajar-pelajar, cikgu harap pelajar-pelajar dapat mengikuti pelajaran kita hari ini dengan baik dan jelas. Cikgu galakkan pelajar-pelajar untuk mengkaji bentuk-bentuk soalan dan kekerapan soalan graf gabungan ini di dalam peperiksaan semester 2. Pelajar-pelajar, untuk mendapatkan markah yang bagus dalam bahagian alih bentuk komunikasi ini, sememangnya pelajar-pelajar perlu banyak membuat latihan. Ini bagi memastikan pelajar-pelajar cekap dan mempunyai masa yang cukup untuk menyediakan jadual dan melukis graf dengan kemas dan lengkap. Semoga kita berjumpa lagi di episod seterusnya.
Selamat mengulang kaji pelajaran. Assalamualaikum.